وبركاته. سلام الله ربيع في جيبان رشدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. فاذكر اسم الله عليها فواف. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين وتابعين التابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوذيكم واياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. هذه لحظه بسم الله
pengorbanan jiwa. Inilah kemuncak pengorbanan hamba pada Tuhannya. Inilah pengorbanan teragung yang hanya mampu dilakukan oleh insan-insan yang benar-benar beriman dan mengharapkan kebahagiaan abadi di akhirat. Dan jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama berkorban dalam membantu umat Islam di seluruh dunia ikut kemampuan diri kita sendiri. Semoga dengan sejenis pengorbanan yang kita hulurkan ia tetap dinilai sebagai amal soleh di sisi Allah. Di sisi Allah inilah rasa benar Aidil Adha, hari raya yang menuntut kita renungkan ke dalam diri sendiri sejauh manakah pengorbanan yang telah dilakukan demi Allah dan agama tercinta. Semoga khutbah yang disampaikan ini dapat memberi kesedaran dan kesesan di jiwa kita semua. Aku lupa lihada astagfirullahaladzim liwalaku wa'isa'idin muslimin awal muslimat astagfiru saya fadal mustafim wa ya najatat ta'idin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.